Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Azmin Shamis bin Muhammad Ismawi dari unit Bahasa Melayu 1 dan hari ini saya akan membentangkan mengenai perubahan semasa dalam sistem pendidikan negara mempengaruhi mobiliti sosial ke kesan kepada pelajar itu sendiri. Okey baik, kita pergi kepada isi kandungan terlebih dahulu. Yang pertama, saya akan membentangkan tentang mengenai konsep yang kedua jenis mobiliti sosial yang ketiga faktor mempengaruhi yang keempat kesan kepada pendidikan dan yang terakhir iaitu perubahan pendidikan semasa baik kita pergi kepada konsep terlebih dahulu iaitu apa itu mobiliti sosial mobiliti sosial ini didefinisikan sebagai satu gerakan perpindahan dari satu kelas sosial ke satu kelas sosial yang lain menurut Nurhayati 2011 mobiliti sosial dilihat sebagai proses perubahan atau gerakan, pergerakan dari satu kedudukan kepada kedudukan yang lain dalam konteks stratifikasi sosial sama ada berlaku secara intergenerasi ataupun intragenerasi dalam uh, mobiliti sosial ini juga terbahagi kepada empat iaitu bercorak mendatar bercorak menegak dalam satu generasi antara generasi. <tuh> Kita pergi kepada mobiliti bercorak mendatar. Ia merupakan uh, perubahan kedudukan sosial seseorang dalam kelas sosialnya tanpa perubahan dari segi hierarki, prestis dan jenis kelas sosial. Seterusnya, mobiliti bercorak menegak. Perubahan di antara kelas-kelas atau status seseorang individu atau masyarakat sama ada dari yang ke atas atau ke bawah yang melibatkan kenaikan atau penurunan status atau martabat seseorang individu. Sebagai contoh, daripada B40 pergi ke T20 ataupun T20 pergi ke B40. Jadi di situlah kita dapat lihat sama ada ia melibatkan kenaikan atau penurunan status martabat seseorang individu tersebut. Mobility dalam satu generasi Seseorang yang dahulunya Dalam sesuatu uh, strata sekarang Telah berubah Sama ada meningkat atau menurun Orang atau generasi yang sama Sebagai contohnya Bila kita sebut pasal satu generasi ni Maknanya keturunan lah Jadi Sekiranya keturunan dia berubah Ataupun uh, Meningkat ataupun menurun Jadi itulah uh, Dalam mobility dalam satu generasi ni Kemudian kita pergi kepada mobiliti antara generasi. Perubahan kedudukan generasi anak-anak berbeza dengan kedudukan ibu bapa. Boleh menurun atau meningkat ataupun menegak. Sebagai contoh, uh, ibu bapa uh, bekerja sebagai guru, anak-anak uh, bekerja sebagai doktor. Jadi, kita dapat lihat doktor ataupun lawyer lah. Jadi, kita dapat lihat uh, peningkatan uh, antara generasi itulah maknanya Ya, uh, bapa ni guru sahaja uh, Manakala anaknya menjadi doktor Maknanya uh, tingkat mereka, kedudukan mereka tu akan makin menaik Itu sahaja Baik, seterusnya perubahan pendidikan di Malaysia Di Malaysia, terdapat tiga jenis buah sekolah Iaitu sekolah pondok, sekolah vernakula dan sekolah inggeris Baik, uh, yang pertama iaitu sekolah pondok sekolah pondok pada awalnya bersifat tidak formal dan ia berkembang dalam kalangan komuniti dalam kalangan komuniti ini ia berkait rapat dengan perbangsa Melayu ia tercetus apabila pedagang Arab datang ke tanah Melayu jadikan pendidikan agama mula diperkenalkan skop pembelajaran sekolah pondok melibatkan hal ehwal agama Islam seperti ibadah ketuhanan dan seumpamanya Sebagai contoh, sekolah pondok yang terkenal Seperti pondok pulau Candong di Kelantan Jadi dalam sekolah pondok ini Memberikan satu aa, tanggapan yang positif lah Dari masyarakat-masyarakat yang lain aa, Mengenai bahawa Sekiranya kita masuk ke dalam aa, sekolah pondok ini Yakin Dengan yakin aa, kita akan mempelajari ilmu agama dengan lebih mendalam dan dapat diterapkan kepada kehidupan seseorang. <coughs> Baik kita pergi kepada sekolah Inggeris. Ia ditubuhkan sejak abad ke-19, ia merupakan bahasa pengantar iaitu bahasa Inggeris sendirilah. Jadi, kenapa sekolah Inggeris ditubuhkan? Kerana orang Melayu mendesak penjajah British untuk memperbaiki sistem pendidikan orang Melayu. Tapi sekolah Inggeris ni merupakan sekolah yang elit jadi mereka hendak mendirikan sekolah tersebut di kawasan bandar sahaja. Jadi ia berpeluang untuk melanjutkan pelajaran ke kolej atau universiti dan menjawat jawatan tinggi dalam sistem ketika itulah. Sebagai contoh Datuk Seri Najib Razak merupakan Perdana Menteri yang keenam telah menerima pendidikan rendah dan menengah di St. John, Kuala Lumpur. <coughs> Baik, kita pergi yang berkait dekat dengan kita iaitu Sekolah Vernakula. Sekolah Vernakula ini merupakan sistem pendidikan yang berubah sedikit demi sedikit mengikut acuan penjajah ketika waktu itu. Sekolah Bernakula merujuk kepada sekolah yang menggunakan bahasa Ibunda dalam PDP. Hasil daripada penjajahan British, Malaysia ada tiga jenis sekolah Bernakula melibatkan Sekolah Bernakula Melayu iaitu SK sepanjang kita, Sekolah Bernakula Cina, SJKC dan Sekolah Bernakula Tamil, SKT. Sekolah Bernakula ditempatkan di kawasan uh, majoriti kaumnya. Sebagai contoh, seperti SJKT ditempatkan di kawasan ladang getah memandangkan buruh kawasan getah adalah golongan India. Jadi sebagai contoh uh, saya dapat berikan di Mentaka majoriti uh, kaum di situ merupakan India dan Cina. Dan uh, Melayu kurang di situ di Mentaka. Jadi di situ saya dapat lihat ada terdapat dua jenis sekolah iaitu sekolah SJKC dan SJKT. Suatu ketika dahulu kita pernah dilanda zaman pandemik COVID-19. Ia menjadi satu perubahan dalam sistem uh, pendidikan di negara kita. Pada 2020, seluruh negara digemparkan dengan wabak COVID-19 yang menular. Malaysia juga antara negara yang teruk terjejas. Kerajaan telah menguatkuasakan uh, PKP untuk mengelakkan daripada berlakunya banyak penularan wabak tersebut. Jadi, Uh, secara tidak langsung banyak kawasan telah menutupkan uh, sekolah bagi menangani wabak ini secara menunda. Penutupan sekolah dia memberikan satu norma baru dalam sistem uh, pendidikan. Kaedah ini memilih kepada pembelajaran secara atas talian ataupun online kerana pembelajaran secara bersemuka tidak dapat dijalankan kali ini kita dapat lihat uh, sekiranya kita tak boleh belajar secara bersemuka kita mempunyai inisiatif yang lain iaitu uh, kita perlu melaksanakan secara dalam talian lah. jadi uh, seperti kata pepatah hendak seribu daya tak hendak seribu dana sesi pelajaran ini juga dijalankan di rumah sahaja secara Google Meet ataupun Zoom, Google Classroom dan banyak lagi kaedah pembelajaran secara tradisional iaitu secara bersemuka tidak boleh dijalankan. <coughs> Sebagai contoh, peperiksaan yang besar seperti UPSR dan PT3 juga telah dimansuhkan dan digantikan dengan pentaksiran bilik darjah. PBD ia bertujuan untuk memberi kaedah pentaksiran yang holistik melibatkan perkembangan sosial, emosi, intelek, rohani dan jasmani yang seimbang sebagai contoh ia juga merubah melakukan perubahan pada sistem pendidikan yang dijalankan akibat pandemik COVID-19 dan diteruskan sehingga kini seperti penggunaan digital, TMK, sistem pentaksiran dan banyak lagi jadi saya selaku berada di zaman tersebut merupakan salah satu orang kata best yang telah mengalami uh, menjawab SPM dalam zaman pandemik ia merupakan salah satu uh, kesukaran lah bagi murid-murid yang tidak mempunyai uh, internet ataupun internet lah internet uh, untuk mereka terus uh, mempelajari sesuatu topik bersama dengan guru-guru mereka secara tidak langsung mereka akan terlepas sesuatu topik uh, apabila mereka telah telah uh, Mem, tidak mempunyai internet atau pencapaian internet yang kuat untuk mereka teruskan pembelajaran mereka ketika itu. Kita pergi kepada faktor yang mempengaruhi mobility sosial. Jadi yang pertama iaitu status sosial. Jadi kedudukan seorang di dalam masyarakat sama ada secara automatik atau diusahakan untuk mencapai atau status yang diberikan atau simbolik atau status disebabkan aktif. Jadi kita dapat lihat di sini uh, kedudukan seorang di dalam masyarakat sama ada sini ni. Jadi apabila contoh, sebagai contoh dia ialah uh, daripada pangkat biasa dia pergi kepada pangkat yang tinggi. Sebagai contoh kita ambil yang terdekat itu polislah. Daripada sarjan pergi kepada inspektor, kepada superintendent. Jadi dia dapat lihat kat situ status sosial dia semakin meningkat. Seterusnya faktor pendapatan. Perubahan taraf hidup hasil daripada peningkatan pendapatan ataupun pencapaian. Faktor ini tidak berubah secara automatik dalam hidup seorang tu. Namun ia menyebabkan peningkatan atau perubahan dalam taraf hidup seseorang Seperti yang saya katakan sebentar tadilah Jadi aa, dalam faktor ini Ia berkait rapat dengan aa, diri kita Kerana pendapatan itu semuanya sumber daripada ibu bapa Baik kita pergi ke faktor yang seterusnya Iaitu faktor pekerjaan dan perubahan tingkah laku Tingkah laku bagi pekerjaan dari seperti bertukar kepada profesion baru sama ada dalam jabatan organisasi ataupun sektor pekerjaan sebagai contoh aa, daripada pekerja biasa pergi kepada SV SV itu iaitu supervisor lah itu contoh yang aa, saya boleh ambil tapi banyak lagi contoh yang lain tapi saya mau aa, highlightkan yang itu saja dan pada seterusnya itu perubahan tingkah laku. Perubahan tingkah laku ke arah yang lebih baik atau sebaliknya. Ia juga uh, menyelahkan dengan cara penampilan berpakaian serta cara membuangkan diri dalam masyarakat. Jadi apabila kita dapat tengok uh, satu benda yang positif, sudah semestinya kita akan ambil itu sebagai uh, model kepada diri kita. Jadi uh, tingkah laku ini juga menjadi peranan yang penting bagi menggalakkan orang untuk uh, melakukan apa perbuatan apa, ataupun suri teladan mereka dan menerapkan dalam kehidupan mereka baik, kita pergi kepada faktor yang terakhir dalam mempengaruhi mobiliti sosial yang menjadi yang menjadi faktor yang utama iaitu perubahan tempat tinggal sebagai contoh dari kampung berpindah kepada bandar. Jadi uh, kita daripada rumah kecil ni kita pindah ke rumah lebih besar ataupun a uh, ia boleh-boleh kait dengan uh, mengubah suai rumah ataupun menaik taraf rumah yang sedia ada lah. Jadi dengan sini apabila berlakunya perubahan tempat tinggal uh, mereka juga mungkin akan berfikir a uh, okey. Uh, macam contoh contoh saya ambil Oh, saya dah ada rumah besar Jadi saya kena belakang lah sikit ah, Macam tu lah sebagai contoh Bukan untuk uh, Apa ni Bukan untuk secara serius Tapi sebagai contoh lah Sebab kebanyakan orang Apabila mereka sudah uh, Dinaikkan taraf Mereka sudah lupa diri uh, Bahawa mereka pernah berada dalam satu takut uh, Di bawah itu Dan mereka telah uh, Apa orang kata macam terlalu bangga ataupun over proud orang kata. Jadi kita dapat lihat di sini ia telah mempengaruhi mobiliti sosial seseorang. Baik kita pergi kepada kesan mobiliti sosial kepada pendidikan. Yang pertama iaitu kesan positif dan yang kedua iaitu kesan negatif. Jadi kesan positif ni kita dapat lihat mereka berusaha dalam merebut peluang bagi meningkatkan prestasi diri dan kemajuan diri. Jadi apabila mereka duduk di satu kawasan yang apa orang kata yang lebih kom kompetitif sebagai contoh mereka bekerja tu dalam satu taman tu mungkin ada yang bekerja sama ataupun jiran dia kerja satu syarikat yang sama jadi mereka perlu nilah berusaha lebih gigih untuk tengok siapa yang uh, prestasinya lebih baik siapa yang prestasi yang tak baik jadi mereka nak hendak berlaku uh, berlawan lah secara sihat seterusnya ia dapat memberikan uh, satu sifat dari saing dan bekerja keras dalam dirilah Sebagai contoh, macam yang saya katakan tadilah, apabila seorang ini tidak mampu untuk berdaya saing dalam pekerjaan dengan secara tidak langsung, mereka akan rasa macam, ish, rasa macam tidak boleh uh, nak compete dengan orang tersebut. Jadi, mereka akan rasa macam satu motivasi lah untuk mereka terus uh, berlawan antara satu sama lain secara sihat lah. Dan yang terakhir iaitu Mengadaptasi dengan perubahan persekitaran Dan bertindak balas Jadi dia semuanya berkait rapat Dengan yang apa saya katakan tadi Jadi untuk kesan negatif pula Ia boleh uh, berlaku perubahan emosi Wujud konflik Dan jurang taraf kehidupan Tekanan emosi ni sebagai contoh Apabila mereka Terlalu berfikir untuk uh, Bersaing itu Mereka akan rasa macam satu tekanan Di mana mereka perlu Uh, perlu push atau perlu tolak diri mereka untuk terus maju ke hadapan walau bagaimanapun mereka tahu uh, mereka sudah capai uh, limitasi mereka namun mereka perlu push untuk berlawan dengan orang yang berada di sekeliling mereka yang bekerja dalam satu syarikat yang sama seterusnya ia akan wujudnya konflik jadi sebagai contoh konflik yang biasa kita lihat Uh, seperti mungkin akan berlakunya kes uh, bunuh Kes santau dan seumpamanya lah Jadi kita dapat lihat di sini Ia akan macam mana sekalipun dalam kesemboliti ni akan wujud konflik dalam sesuatu perkara tu Jadi pentingnya pendidikan ni Ataupun pentingnya mobiliti sosial ni Perlu ditangani secara dengan baik Dan yang terakhir iaitu jurang antara kehidupan Jadi apabila mereka tidak mampu untuk uh, apa untuk bersaing dengan uh, rakan sekerja yang lain mereka akan merasai jurang taraf kehidupan tersebut jadi kita selaku rakyat Malaysia kita perlulah sentiasa positif dan uh, perlu sentiasa bersaing dan jangan sekiranya telah mencapai limitasi kita perlu hadap sesuatu perkara dengan secara normal diri, untuk diri kita. Baik, sebagai contoh saya ambil daripada akhbar yang dalam atas talian. Ia menunjukkan tentang peluang sama rata untuk semua. Jadi, uh, dalam uh, perkara ini kita dapat lihat mobiliti sosial itu memainkan peranan yang penting dalam uh, menentukan sama ada Uh, peluang yang sama untuk berjaya di Malaysia untuk masyarakat di Malaysia ataupun tidaklah jadi uh, kita dapat lihat jurang sebagai contoh jurang pendidikan antara pekerjaan mereka telah mempengaruhi mobiliti sosial kehidupan diri mereka seterusnya iaitu uh, saya dapat lihat saya ambil daripada Prof Dr Nor Kamariah Norden berkata program mobiliti pacu daya saing graduan okay, kita dapat lihat <coughs> kebiasaannya isu pengangguran ni dalam kalangan graduan, universiti tempatan yang sering dikaitkan dengan kemampuan daya saing. Ia berkait rapat untuk uh, diri mereka lah kerana apabila mereka tidak mampu untuk daya saing, mereka tidak akan dapatlah uh, peluang pekerjaan tersebut. Jadi kita dapat lihat uh, calon pilihan majikan terus mendapat ke apa ni perhatian daripada khalayaklah. Jadi pelbagai laporan sebelum ini menunjukkan isu ni Uh, kelihatan agak serius lah jadi kita dapat lihat pengangguran di Malaysia ni memang rata-rata memang banyak ataupun tinggi lah jadi kita perlu terapkanlah elemen berdaya saing dalam diri kita supaya uh, kita dapat elakkan daripada berlakunya pengangguran untuk uh, diri kita dan apabila kita berkahwin pula, lagilah menambah satu-satu beban dan memberikan kita tergolong dalam miskin Ha, sebagai contoh apabila kita duduk bandar kita akan dapatlah miski bandar. Seterusnya kita pergi kepada perubahan pendidikan semasa. Ia terlibat berkait dengan pendidikan lah. Jadi ia terbagi kepada banyak faktor atau perubahan pendidikan semasa Sebagai contoh yang pertama iaitu transformasi pendidikan Jadi kita dapat lihat transformasi pendidikan ni Ia berlaku aa, kepada Pendidikan tersebutlah sebagai contoh zaman sekarang iaitu menteri pendidikan kita itu Francis Siddiq telah memberikan satu transformasi iaitu pada 2027. Maknanya apabila berlakunya 2027 akan berlakunya satu transformasi pendidikan yang lainlah. Maknanya dalam era mana macam sekarang ni 2025 mungkin masih sama ditakut yang sama dan pada 2027 berlakunya satu transformasi pendidikan. Jadi berlaku tentang pendidikan ni ia akan memberikan satu impak ada impak yang positif dan ada juga impak yang negatif. Ya impak positif tu kita dapat mungkin kita dapat perlu berdaya sainglah dengan negara-negara luar. Dan impak negatif tu mungkin akan memberikan satu beban kepada guru untuk mereka perlu adaptasikan dengan cara pembaharuan dalam segi pendidikan yang mereka ajarlah. Jadi seterusnya aspirasi murid Murid perlu berfikir, murid perlu memimpin, pengetahuan berwibawa, etika dan kerohanian dan identiti uh, nasional lah Dali Jadi uh, dalam perubahan pendidikan semasa ini juga ia memberikan satu aspirasi kepada murid untuk terus uh, berfikir secara kritis, kreatif. Mereka perlu memimpin, mereka perlu ada pengetahuan di luar kota, pengetahuan di kota. Mereka perlu ada sikap. Uh, yang berwibawa dan beretika lah. Namun, uh, dalam aspirasi tersebut, mereka juga perlu ada satu elemen kerohanian dalam diri mereka supaya mereka dapat uh, tidak lupa bahawa agama itu juga salah satu kepentingan dalam uh, pendidikan ni dan yang terakhir itu identiti nasional. Jadi, bila sebut identiti nasional ni, kita perlu tanya diri kita sama ada kita perlu terapkan tak elemen kenegaraan dalam diri kita Seterusnya itu iklim sekolah Iklim sekolah ni ia berkait dengan keadaan uh, persekitaran sekolah yang tenang Dan dia merupakan salah satu pusat perkembangan kurikulum Jadi apabila uh, persekitaran sekolah ni uh, secara kondusif, sihat, ceria dan sebagainya Persih uh, Ia akan memberikan uh, murid satu pendidikan yang lebih tenang kepada mereka semasa. Sebagai contoh mereka hadir ke sekolah dengan keadaan yang ceria apabila melihat sekolah yang ceria dan bersih. Jadi mereka akan dapat uh, terapkan dia di mereka bahawa apabila mereka balik ke rumah mereka perlu bawalah uh, pembelajaran tersebut ke dalam kepada rumah mereka. Sebagai contoh mereka lihat uh, satu yang kotor, mereka perlu bersihkan. Mereka melihat satu yang nampak kusam, mereka perlu ceriakan Jadi ia melakukan uh, perubahan lah dari pendidikan yang semasa <coughs> Baik, kita pergi kepada perubahan pendidikan semasa Jadi dalam uh, perubahan pendidikan semasa ni uh, Kita dapat lihat uh, ia, ia memerlukan pembelajaran yang bermakna Apa itu pembelajaran bermakna? Jadi pembelajaran bermakna ni Ia menekankan tentang perubahan dalam budaya menggerakkan kecemerlangan equity untuk semua pelajar ataupun semua ni lah. Yang ketiga, ia memperoleh kompetensi baru. Yang keempat, menghubung murid dengan dunia sebenar dan membina kemahiran ataupun keyakinan diri murid dan pengetahuan efikasi kendiri melalui inquiry. Jadi kita dapat lihat pembelajaran bermakna ni merupakan salah satu Uh, elemen yang positif yang dapat uh, diangkat kepada masyarakat ataupun di negara-negara luar kerana pembelajaran pemakna ini sangat penting bagi seseorang murid supaya mereka dapat uh, meneroka sesuatu perkara yang baru dalam diri mereka jadi yang seterusnya iaitu inovasi pendidikan kita dapat lihat uh, zaman sekarang kita memerlukan me banyak inovasi dalam pendidikan sebagai contoh Uh, saya sendiri, saya telah uh, melakukan satu inovasi dalam pendidikan iaitu untuk pendidikan kesihatan Jadi kita dapat lihat definisi inovasi ini terlebih dahulu iaitu sesuatu yang dianggap baru dan lebih baik daripada yang lama oleh seseorang individu jadi sebagai contoh apa yang saya buat lakukan hari itu Saya dapat, saya perlu mengenal pastilah Mana produk yang lama tu, inovasi yang lama tu Apa kekurangan dia dan saya perlu menambah baiklah produk tersebut Jadi ia merupakan salah satu Membina kemampuan dalam diri Untuk mencipta sesuatu yang baru Sama ada dalam bentuk sumber Ataupun kaedah yang relevan dengan perkembangan semasa Ke arah penjanaan dan perkembangan yang lebih dinamik Jadi kita dapat lihat di luar negara mereka banyak uh, melakukan satu inovasi uh, satu inovasi yang sangat apa yang panggil wow factor pada negara mereka. Jadi uh, kita selaku negara Malaysia ataupun rakyat Malaysia kita perlu memikirkan satu inovasi macam mana kita nak buat uh, pendidikan kita ni lebih maju kepada ataupun boleh berdaya saing dengan negara lain. Jadi itulah uh, pentingnya inovasi dalam pendidikan. Okay, baik, secara kesimpulannya, mobiliti sosial merupakan perubahan individu atau kelompok dari satu lapisan sosial kepada lapisan sosial yang lain dalam kelas sosialnya. Perubahan ini berlaku akibat dasar negara atau sistem ekonomi semasa lah. Dengan pendidikan yang merupakan salah satu elemen yang utama, boleh memangkin kepada perubahan kehidupan seseorang. Dengan adanya kejayaan yang cemerlang dalam akademik kita boleh mendapat melihat kejayaan profesional Dapat mengubah taraf kehidupan mereka ke arah yang lebih baik Ini merupakan aa, satu elemen yang positif Dan mereka perlu Ataupun semua pihak perlu bekerjasama dalam mencorak Ke arah pembangunan mobiliti sosial dengan lebih baik Kerajaan pun aa, memainkan peranan yang banyak Dalam perubahan dalam sistem pendidikan Sebagai contoh YB Fadlina Siddiq Pernah selaku ketua menteri Pendidikan uh, Malaysia telah mengenalkan Konsep Karoma Insania uh, Jadi dalam konsep Karoma Insania ni dia telah menyatukan Elemen dalam FPK iaitu falsafah uh, Pendidikan Kebangsaan Untuk uh, Mewujudkan uh, insan yang seimbang Dan harmoni dari Segi intelek, rohani Emosi, jasmani dan sosial dalam perkara tersebut Dia dapat mengujudkan uh, Insan seimbang uh, Dengan cara tadilah Jadi mereka secara tidak langsung dapat Melahirkan uh, Apa tu anak-anak bangsa Yang yang mempunyai Satu Suri teladan lah yang baik kepada Dan memberikan satu Tanggapan yang baik kepada negara-negara luar Bahawa Anak-anak uh, ataupun generasi-generasi di -generasi Malaysia ni Semua mempunyai berdaya mempunyai sikap berdaya saing dan mampu uh, bersaing dengan negara-negara di luar sana